daripada tulisan-tulisan tadi tu kita cuba tengok apa yang kita tulis tadi tu ayna zabat almalaka alkhathiyya malakat alkitaba di mana hilangnya penguasaan di dalam menulis tadi unzuri al ila fi umr al 10 11 12 cuba tengok macam mana anak-anak yang berumur 8 tahun 10 tahun macam mana dia punya tulisan ha. وقارن بخطك أنت في نفس العمر dan cuba kalian bandingkan tulisan kalian dengan umur yang sama tadi. Tab law inqata'at internet wa inqata'a al-kahraba. Aina khattu? Dan kalaulah terputusnya internet, terputusnya elektrik, di mana akan hilangnya tulisan-tulisan itu? Idhan hunak mahara aw shay' mudahhi bihi min ajli al-teknologi. Ma Dan sebenarnya di situ ada perkara-perkara yang akan hilang daripada teknologi dan akan akan uh, kekal apakah perkara itu? Khamisan ayna tadhhab bayanati? Man ghairi yumkinuhu istikhdam hadhihi al-bayanat aw istighlal hadhihi al-bayanat. Soalan yang kelima adalah kemanakah akan perginya data-data kita tu dalam teknologi tu? Siapa yang boleh untuk menggunakan, siapa yang boleh untuk mengakses data-data yang kita berikan dalam teknologi tu man minkum qara al privacy policy al khassa bi google qabla an yastakhdim al gmail rafa yado siapa daripada kalian ketika buat akaun gmail yang ada baca penuh top cam واحد عنده gmail privacy dan policy sebelum masuk ha. gmail rafa yado siapa kata siapa yang ada siapa yang ada gmail, yang ada gmail angkat tangan ayo kafir صح طيب انا ادعوك ان تنظر في البرايفسي بوليسي الخاص بجوجل شو بقى لي اند بوليسي جوجل وربما بعد الاستراحه استخرج لكم فقره معينه من هذه البرايفسي بوليسي وقت جوجل احيانا يغيرون هذه البرايفسي بوليسي جوجل كذا الا ان هناك فقر paragrafs di هذه policy لا تتغير شوف so, Kecuali di situ ada beberapa perenggan saja yang tak bertukar min ha fiqrah anta tatanazal fiha an kull bayanatik ila google wa min haqqihum istimal hadhih al bayanat kayfa ma wa di antara privacy policy yang kita setuju adalah kita kita bersetuju semua data-data kita diakses, digunakan secara bebas kepada Google bagaimana dan untuk apa pun yang akan digunakan. Nah, ada na scroll scroll, hmm. I accept. Wah, dan kita biasa scroll scroll privacy kemudian kita accept. بعض الباحثين di الذكاء الاصطناعي في مجال يسمى AI colonialism الاستعمار من خلال الذكاء الاصطناعي. Bahagian pengkaji ada buat kajian tentang bagaimana penjajahan konsep AI di dalam teknologi teknologi macam mana dia menjajah manusia you shabbihuna tilka alfiqra fi privacy policy تبع جوجل يشبهونها بالمرسوم الذي كان يقراه الجنود الاسبان حينما يدخلون منطقه الاستعمارها dia sebenarnya privacy policy punya konsep tu dia sama seperti mana barisan-barisan askar tentera yang masuk ketika menjajah sesebuah negara konsep dan juga apa yang mereka pegang ketika itu adalah sama almustamirun ha, alasban اذا دخلوا قريه دخلوا ناحيه بلده من البلدان يخرجون منشورا يقراونه على الناس بالاسبانيه والناس لا يفهمون اللغه apa yang saya sebutkan tadi adalah penjajah Spain tentera-tentera ha, dia ketika mana dia masuk menjajah di suatu negara suatu ketika dahulu dia akan masuk dan dia akan bacakan مقتضى هذا المنشور أنك إذا لم تلتزم بأحكامهم وتوجيهاتهم فأنت تعرض نفسك وأهلك ومالك وبيتك وزوجك للسلب والنهي Dan apakah yang mereka nak sampaikan sebenarnya adalah kalau kalian tak ikut apa yang ditetapkan oleh pihak tentera itu, maka kamu akan korbankan harta, keluarga, anak-anak, isteri semua. Dan penjajah Spain ini, dia akan berdiri di hadapan masyarakat di negara-negara yang dia jajah. Dia akan baca dia punya undang-undang dalam keadaan tak ada satu orang pun yang faham di depan dia. Nafiruhul yung, I accept. Uh, jadi apa yang nak disampaikan di situ yang penting adalah saya setuju. Walaupun tak faham apa-apa. Nanti -apa. اهميه المساهمه في الذكاء الاصطناعي. Sekarang kita nak bicarakan tentang pentingnya penguasaan kita dalam teknologi AI. Rupanya nak aku, aku tahu, kan? Kan? ada faselah mungkin nak ambil هذا القسم وناخذ الفاصل. Jadi bicarakan slide ini kemudian kita akan berikan masa untuk Rehal. Jika سلمنا هذه المقدمات التي ذكرناها, kita mengerti mukaddimah pendahuluan yang telah kita bicarakan tadi, ندرك ان الذكاء الاصطناعي ليس مجرد تكنولوجيا Kita uh, kalau kita faham tadi tu, maka kita boleh mengerti bahawa Sebenarnya AI ini dia bukanlah sekadar satu teknologi baru tapi sebenarnya adalah satu bahasa kuasa baru di atas dunia hari ini satu kuasa baru wala yanbaghi an nukarrir al-khata' الذي فعلناه الهواتف الذكيه ومع الانترنت ومع السوشيال ميديا وهو نكتفي بدور المستهلك consumption dan kita umat Islam tidak boleh mengulangi kesilapan kita dulu di mana dulu kita pernah membuat kesilapan hanya menjadi pengguna media sosial yang pengguna yang tak tahu apa-apa atau pengguna yang pasif yang seperti kita ini ikut sahaja apa aliran alo, uh, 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 perkara yang berada dalam media sosial itu la budda an yakuna lana musharaka wa الانفراستراكشر التصميم المعماري الانفراستراكشر الخاص بالآي. hari ini wajib mesti kita terlibat في dalam Pembinaan asas لابد أن نضمن أن هذه التكنولوجيا وهي الآن في مرحلة النشوء أن يكون أن أن تكون المقدمات الفكرية لدى المسلمين، القيم الأخلاقية لدى المسلمين تشكل وتساهم في تشكيل هذه التكنولوجيا. وبنعمانة، أمة الإسلام بُلِهِ مُمْرِكًا كَسَن، بُلِهِ مَنَانَمَكَ أُنْسُورُ أُنْسُورِ أَخْلَاقِ إِسْلامِ دِيَّالَمَ الْبَمِينَةَ الْتَنْوُلُجِ إِيْلِوْ نَحْنُ أَمَامَنَا خَمْسَ سَنَوَاتٍ كِتَّا أَدَدَلَجِ لِمَتَهُدٍ إِذَا لَمْ يُشَارِكَ الْمُسْلِمُونَ مشاركة حقيقية في صناعة الذكاء الاصطناعي ربما يقول الأمر إلى استعباد جديد وليس بالله Kalaulah dalam tempoh lima tahun ini, kita tidak bersama di dalam pembinaan asas AI ini dengan unsur-unsur Islamik, maka kita akan mengulangi satu kesilapan yang lama dan kita akan menjadi hamba kepada AI. موجه جديد من الاستعمار dan ini adalah satu konsep dan pembawakan baru di dalam penjajahan akan datang. Fala yabudda an yakuna lana musahama qawiyya Maka dengan itu kita mesti mempunyai penyertaan secara serius di dalam teknologi AI. Dan kita waktu yang sangat sempit hanya tinggal lima tahun saja. Hadi teknologi rubbama ba'dukum sami' annaha satughayyir shakl at-ta'lim ستغير شكل الاداره ستغير نمط الحياه كما نراه اليوم وكما عهدناه في السنوات السابقه dan teknologi AI ini dia akan mengubah semua perkara yang kita nampak depan mata kita hari ini dalam hubungan sesama kita dalam apa pun semuanya akan berubah اذا لم نشارك في تشكيل الذكاء الاصطناعي سنتشكل نحن به دون اي خيار منا dan kalaulah kita tidak menguasai maka kita akan berhadapan dengan satu suasana mereka di luar itu akan mempersoalkan dan hilang keyakinan terhadap apa yang kita ada kalau kita tidak menguasai teknologi AI ini wahunaka fawaid min al mumkin lil'amilin fi al majal al shar'i min ifta' wa ghairihi an yuwadhdhaf al zaka' al fiha dan di sana ada beberapa perkara-perkara yang boleh diambil manfaat untuk menggunakan teknologi AI ini di dalam sistem pembelajaran ataupun di dalam sesuatu hal ehwal Islam. Azkuru huna ru'us aqlam wa ba'd al-istirah insya-Allah mufassal. Dan saya akan berikan perkara itu secara umum dulu dia punya poin dan selepas daripada rehat nanti saya akan berikan pendetailannya. Yumkin lil lil bahith fil majal الشرعي ان يستعين بالذكاء بنماذج الذكاء الاصطناعي في رصد الانماط الخفيه في المؤلفات الفقهيه التفسيريه شروح الحديث حتى يكشف عن مناهج وعادات المؤلفين jadi macam mana contohnya seseorang yang berkomunikasi dengan AI ini dia boleh untuk dapatkan kajian yang begitu terperinci Di dalam manhaj ataupun di dalam mengkaji tentang bagaimana metodologi seseorang pengarang kitab, bagaimana apa yang digunakan di dalam pengaraman sebuah kitab, teks yang digunakan, semuanya itu boleh diambil dalam teknologi itu. Kuntu di nihaya syahr April lalu hingga pertengahan Juli di Australia. Waghida ilai tadris kitab Bidayat al-Hidayah. dan saya sehingga hujung bulan Julai lalu saya berada di Australia dan mengajar kitab Bidayatul Hidayah. Istaanatu bi ChatGPT ليس في شرح الكتاب وتفكيك العبارات على النحو التراثي وانما في تحليل بنيه الكتاب يعني ما الذي كان يدور في ذهن الامام الغزالي ما هي انماط او عادات الامام الغزالي في هذا الكتاب. dan saya bertanya kepada chat tentang kitab Bidayatul hidayah tersebut. Apakah yang difikirkan oleh Al-Imamul Al Ghazali ketika mengarang kitab ini? Apakah idea-idea yang mahu dikemukakan oleh Al-Imamul Al Ghazali menerusi kitab Bidayatul hidayah ini? وطلبت منه أن يتخيل لو أن الإمام الغزالي كان سيؤلف نفس الكتاب ولكن بدل من 400 أو 500 هجرية ila 1474 Hijri. Dan saya bertanya kepada Cik Jibiti. Kalaulah Alimamul Ghazali nak mengarang kitab ini di zaman kita sekarang ini. Bukan seribu tahun yang dulu tapi sekarang ni. Bagaimana agaknya pemikiran yang akan difikirkan oleh Alimam? Fa'atali bi'amfila waqiyya hatta iza wa'ana uqri' wa'atlu -wa -wa ala nas nasa kitab bidayat hidayah azkur tanzilat waqi'iyyah fi hayatihim dan ChatGPT keluarkan kepada saya satu rumusan yang sangat sesuai dengan realiti hari ini kalaulah saya baca dan bacakan apa yang dikeluarkan rumusan tadi dia adalah sesuatu yang praktikal seperti mana yang kita melihat dalam realiti masyarakat hari ini ba'bu masyayikhina arada an yashrah li ba'd at-tullab al-wafidin fi misr أراد أن يشرح لهم نظرية الكسب عند الإمام الأشعري. Sebahagian daripada para ulama-ulama kita, para masyayikh kita, mereka sangat uh, bersusah ataupun sangat bersungguh di dalam memberikan kefahaman tentang maksud nazariyatul kasb ataupun apa yang disebutkan dalam ilmu akidah tentang usaha, konsep usaha di dalam akidah itu. Wa min al-ma'lum anna al-kasb al-ash'ari tafrat an-nizam, hadhi nazariyat susah untuk difahami. Dan kita maklum bahawa konsep ataupun pemahaman tentang perbincangan tentang konsep al-kasbu dalam aliran asy'ariyah ini adalah satu pemahaman yang agak agak susah untuk difahami. Fa, telah meminta ChatGPT untuk yati leho pemisal mahsus lifikrah al-kasb inda al Dan ditanyakan kepada ChatGPT macam mana nak bagi contoh yang mudah tentang nak bagi faham tentang apakah maksud konsep al-kasbu dalam akidah asy'ariyah ini supaya kena dengan realiti zaman hari ini fa atalahu bi namuzaj al al araba atau al sayara hadi remote control car dan dia berikan contoh macam mana remote control kereta remote control al ma anna al mustakhdim yuharrik isba'ahu yumnatan wa yusra illa anna alladhi yuharrik al Ha, dia bagi contoh macam mana yang menggerakkan kereta kontrol tu ke kanan dan ke kiri tu adalah dengan ikhtiar, dengan pilihan usaha daripada yang pegang remote control tu tadi. Tapi yang menggerakkan kereta tu adalah bateri ataupun enjin kereta yang ada dalam tu sendiri. Lau ma fi motor wa harrak isbahu ma fi syai Dan kalau tak ada motor dalam kereta tu sebenarnya tak boleh bergerak pun kereta tu. Fa istamal hadha al-mithal al-latif li taqrib nadhariyat al-kasb 'inda al-imam al للطلاب المبتدئين في علم الكلام dan demikianlah macam mana kita nak memberikan gambaran kepada pelajar-pelajar yang masih lagi uh, di peringkat yang uh, permulaan untuk memahami ilmu kalam untuk memahami apakah itu konsep al-kasbu dalam ilmu akidah ataupun ilmu kalam yumkinuka istimal al-dhaka' al fi rasm 'adat al-mu'allif fi kitab min al-kutub dan kita boleh menggunakan AI ini untuk mengetahui secara adatnya macam mana pembawakan seseorang pengarang kitab apa yang ingin dikarang dan apa akan dikarang antum masyayikh wa ulama tudrun ahyana an al muallif yashtarit ala nafsi syartan aw syurutan fil muqaddimah dan kalian semua daripada kalangan ahli ilmu para ulama kita mengerti bahawa kadang-kadang seseorang pengarang kitab dia akan letakkan syarat-syarat tertentu di dalam kitab beliau pada mukaddimah dia يمكن للذكاء الاصطناعي ان يختصر عليك الوقت ويكشف لك بامثله اذا كان المؤلف قد حافظ والتزم على شرطه الذي اشترطه او لا dan the, apa nama ai ini dia dengan begitu cepat boleh keluarkan kepada kalian adakah semua kitab yang dikarang oleh pengarang ini dia ikut tak sebenarnya syarat-syarat yang ditetapkan oleh dia sendiri pada mukadimah tu ai boleh keluarkan dalam sedetik saja يمكن استعمال الذكاء الاصطناعي في الربط بين البيانات وصناعه شبكات تبين العلاقه بين المؤلفين وبين الكتب ومن اقتبس من من dan AI juga boleh dia sampai kepada tahap dalam satu kajian dalam kitab dalam perbahasan dan sebagainya dia boleh buatkan uh, satu rumusan seorang ini diambil daripada siapa yang ini tiru daripada siapa semua itu dia boleh buat tara misalnya بعض المؤلفين اظن الامام البلقيني وغيره الفوا رسائل في الكشف عن الحكمه من ترتيب الابواب والكتب الفقهيه مثلا في مذهب الشافعيه على النحو الذي رتبت عليه. اظنه البلقيني كتب اليوم قالت سلام الامام البلقيني كتب اليوم قرناه من كتاب ين من كتاب كتاب دن باب بدلم fiqh madhab syafi'i. Anta satu daris kitab dan minal kutub. Dan kita sekarang ni katakan contoh, kamu akan mengajar salah satu daripada kitab daripada kitab tersebut. Yumkinu laka an tata'ammal al-fihris. Wa yakun ladik tasawur an sirri tertib al-kitab. Dan kita bila mana buka kitab tersebut, kita tengok uh, fihris ataupun isi kandungan sekali lalu. Dan kita akan punya gambaran apa sebenarnya yang ada dalam kitab itu. Ta'arud hadha ala نموذج من النماذج فليكن تشات او كلود او dan ketika kita bawa semua isi kandungan tu diletakkan di ChatGPT, GPT ke Gemini ke atau sebagainya استخرج لي ما يؤيد هذا التفسير او ما يعارضه او هل هناك تفسير اخر لماذا رتب المؤلف الكتاب على هذا النحو dan kita boleh tanya kepada uh, AI tadi tu kenapa pengarang kitab dia letakkan isi kandungan kitab dia macam ni apa sebab dia يمكن لك أن تستعمل الذكاء الاصطناعي كذلك في ما يعرف بالاستشراف الإفتائي. Dan demikian juga kita boleh untuk menggunakan chat GPT ini di dalam konsep pembikinan fatwa juga. Ba'ad ashr sanawat, ma hiya al-as'ila alati sayas'aluha nas Sampaikan ke tahap, kita boleh tanya, agak-agak lepas 10 tahun akan datang, apa soalan orang akan tanya 10 tahun akan datang? Rasdu wa tahlil الترندز على السوشيال ميديا واثر ذلك في الخطاب الديني وفي مجال الفتوى dan demikian juga di dalam perbahasan tentang apa, uh, uh, fatwa perbahasan tentang per, uh, perbahasan di dalam ucapan di dalam apapun konsep di dalam agama semua perkara itu kita boleh tanya dan mendapatkan penyelesaian daripada AI. Nah, izan sana'khudhu rahatan insya-Allah taala wa kembali li يعني ندخل بعمق في مساله علاقه الذكاء الاصطناعي بالفتوى ان شاء الله الكتاب كان بريحات سبنتى قبل ما نتاه مسوق kepada pembahasan seterusnya Peranan AI di dalam fatwa al fatwa laha arba' marahil dan fatwa itu mempunyai empat peringkat الذكاء الاصطناعي بكل من من تلك المراحل dan kita akan membicarakan bagaimana AI ini boleh berkomunikasi di dalam berperanan di dalam setiap peringkat dan marhala itu. Jazakumullah taala khairan.